station berikutnya, Sungai Buloh. Stesen sambungan ke laluan KTM Commuter. Next station, Sungai Buloh. Connecting station with KTM Commuter Line. Station berikutnya, Kwasa Damansara.
Destination terakhir, MRT Laluan Putrajaya Kwasa 1. Next station, Kwasa Damansara. Interchange station with MRT Kajang Line. And final station of MRT Putrajaya Line Phase 1. Door.